Allez, capitaine. Siapa buat apa benda pun selalu kan. Okey tak okey ni. Keluar masuk dulu. Keluar ajak ke? Ken, keluar ajak. Ken, masuk. Dia keluar. Saya keluar dulu. Ah, masa selalu kat mana ni? Boleh masuk game? Okay? Duh, nak melayan benda ni dekat sejam. Katan bubar lah. Janggut. Ni tim liga kat ni. Perlu tak balik. Tengah. Eh, lagi. Lawa. Wah. Baik. Tu kau terkuat balik memang setan. Kau tak nak jadi ya. Well, here it is again. Quite clearly that's an own goal. He's a bit unfortunate really. The ball is moving once more. Dia makan. Dia tak penuh. Kau tengok hari tu dia masa match pun macam ni ke? Masa liga. Apa dia share tu?
Memang tak sempat lah nak, nak ambil spot. Pukki. Tak ada justru. And room now out on the wing. And crossed in the direction of the back post. All cleared away but at the expense of a corner. Seorang depan, seorang tengah. Can he deliver it with accuracy? Ooh. Gila meranjing siap. Masuk. Bapak dia dengan dia. Bapak dia dengan dia. Dah lah fancy pass sebab tu torpedo ni. Bagaimana ni? Oh, tak sampai. Tengah mana? Kat. Ke dalam. Ya, ini ada buat nasi dia lau. Eh, korang dah main ke? Dah? Kenapa dekat YouTube nampak gambar tak main? Eh, link baru tu. Cek. WhatsApp. Oh, ni link lain? Hmm. Ah, tadi aku punya... Siap. Aku punya hang tu. Jumpa janggut, Pai. Oh, tim janggut? Haa. Dah dua kosong lah. Boleh makan, boleh makan. Makanan. Mana link baru? Tak anggur. Lewis, useful looking position you've got to say. Di situ aku akan jadi pengulas lah eh. Andi. Ui. Amat kepada apa oi? Tapi terang-terang. Yang ni bau terang, Mat. Ya. Ha, Ali kabur semacam Azmino. Acat bola dirampas. Oh, Acat mendapatkan balik. Oh, tidak. Delay gila 10 saat dah. Dah di orang yang kat bawah dah siap. Oh, itu dah lain eh. Aku delay. Delay. Kau apa tak? Biasanya benda dah habis. Kau tengok kat Astro kan? Benda delay. Jangan dah biasa. Baik, yang ni dah 2 gol tapi kat YouTube dah 3 ni. Eh, kat YouTube dah 2 ni. Oh, ah, ni siapa bawa kau kan? Well, 28.09. Oh, aku lambat sikit lah. Aku 28. 28.20. Dalam 10 saat lah, 5 saat lah. Han mana Han? Han tak ada? Han sibuk dengan duniawi. Dia tak sampai. Eh, main besi-besi je, jangan tunjukkan sangat, Mat. Oh, AI naik lah. Oh, AI tak kena. Relax je, AI. Lu sekarang, tu je. Eh, dah kena ke? Tengah. Chance to whip it in here. Boom. Ui, masuk tu bodoh. Boom. Oh, kena tetap. Lambat. Look
Aku baru nak angkat corner, mana tu? Lewis, possession and patience, the watchwords. Dia jadi pasal random ke tak? Put down dia kan? On the ball, Marseille. Baik, dah. How about the cross? Lawa lah. Wow, sempat lah. Halo. Ini salah di jas bawah ni, sedap ni. Boleh. Dia panjang kan? Boyo. Keeper bukan betul. Boyo Ali baru. Ha, Hakim. Kau kat ni baik kerja? Aku di kampung. Aku sama ramai dia dengan kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sini ke satu. Mana tak main ni kan? So back underway and an intriguing second half in prospect. Lai. Gajah. Ando. Bye. Dah gol belum ni? Bye. Baru gol. Telefon. Orang dah jadi angku. Janggut ni sekarang nombor apa kan? Dia lawan dia bila? Di atas kita. Nombor 6. Sebab dia tak kalah tu. Dia satu benar satu seri. Kau cakap dia lawan Puff tu. Puff tu nanti paling ayam. Tak, Mai. Cari kita gugup, Mai. Hai. Ui! Siapa dapat lawan Pulse tu yang best ni? Dia register orang, dia menang orang. Prap! Baru nak prap lah. Woi! Tengok lah. Ay. Tak ada lah. Hampir juga kata abad. Macam tu bagi orang pula. Baiklah.
Kita tengok kat line defense tu kan, bagi saya lagi. Eh tak dapat, anjing. Kita bagi orang cakap apa, keseraman dekat dia. Ya, nanti kita jumpa dia, dah takut. Bodoh lilih. Baik, cik lagi. Wuih, tak jatuh. Wuih, payung weh. Harun siapa? Tak nak masuk ke belakang kan. Ha, Ken. Oh, wey. Pasak kat muka tu. Goal. Nak lepas tak? Bodoh tu pasal. Ajak main one two. One two bang. Allah. Baik kan. Macam lebih kurang lah pulak baju. Sembai apa ni? Ada ujung. Haa? Oh, siiii. Tak tahu. Ni gol. Gol lah. Buka-buka ni. Pun lain. Ah, tak sempat. Kau post shot ni. Bodoh, mesti lah kena dua sikit lagi. Kena kan? Penat. Hakim, buka mana? Yes. Wah, ilah Allah. Atkins. Ini semua pangkah siap. Tak kenapa kan? Count all the stoppages, 2 minutes to be added on. Dia ingat Adam siap. Adam berapa Adam? Eh. Tak. Jurat camrong.
come back to Manchester United. Yeah, I'm làm vậy ấy. Kau tengok captain tu. Dah lah pergi dekat tu. Kenapa dia auto je macam tu? Kempas kan captain? Nak bagi tak boleh. Hei, dia pergi balik sini auto tu tak? Kena keluar balik. Kena keluar dulu lah. Kena pergi kat lobby balik. Haa, keluar lobby dulu nanti. Semua keluar lobby. Pergi menu kan? Keluar menu, keluar menu. Nak keluar pun tak juga. Lambat. Dah keluar semua. Kau cek. Tahu di sana boleh masuk balik. Eh, tak masuk, tak keluar lagi. Jas dengan Akin nak keluar. Jas, Akin keluar lah. Adik keluar lah. Tak masuk balik. Aku dah keluar. Try lah. Macam pakai jaring je. Dial up. Dial up kan? Jari. Trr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 r
Rumah sebab palung tu aku pernah kena dial up 200 bil. Kena makan telefon kan? Tim tempur. Kim kiri.
Sis, baju. Nah, ini lagi-lagi jumpul. Saya kasih kalah. Tôi cố gắng mà áo sẽ phụ được. Cái này áo sẽ phụ thì đi. Đi hãy tôi thật đạo sao phụ đi đâu mà chăng đi ra đây đi, ê đây đi lại ra đây đi tập áo người ta cố gắng kan áo sẽ phụ rồi. Drop selfie dulu. Ui, bapak sedap gitu abis. Yang oh, ada baru baru ni. Aduh. Tapi, sikit outside foot power pula kan. Susah tu, ikut YouTube pun bila buat tak edit macam ni. Lagi kalau nak apa sikit jauh, pening tu. Oh, buat jauh ni. Really good high press. Try. Okay, defend lah. Okay, kalau fullback dia ada arah je. Kalau CDM lawa. Lapan. Done, that's the main thing.
Kenapa dia pergi macam tu lah? Dia pergi tu terlampau lurus tu tak? Mencik kan? Ada mata bagian. Dia perempuan dia emosi sikit. Kau marah dia marah balik. Tengok-tengok. Oh, pandi CDM eh? On the ball, Arce. Oh, good use of the ball. Baiklah. Tak gol. Babi dah. Kau dah kajak lagi jam kajuk lagi. Lagi lah. To switch the play. Straight to the opposition. Diaz. Into the advanced position. Penuh baik-baik. Not the best clearance. Dia boleh stop macam tu. Time for calm on the ball. Oh, baik. Tengok. Dah lagi ni. Itu pun tiba. Ida gol lah. Baik di jong. Senegal ni pun lah kan? Senegal satu. Dah tukar mati lah. Tukar tu kan dah. Mane tak main ni kan? Mane tak main ni. Tak boleh. Agaknya round 15 sempat lah. Celok. Ya, nampak pun member beri tu pasti. Tu try main triangle ni. Lepas triangle ke? Posisi memang tak boleh lari-lari mengata kau kena duduk diam. Kau nak buat triangle tu tidak susah. Kau kena receive tu tak boleh lari. Kau nak. Oh kena. Dapat bulat. Tak boleh lari lagi lah. Berlari untuk ejar position ni. Oh lah, aku dah dapat kat depan tadi anjing.
Ya. Allah, nak bagi kau. Aku dah stop, sial tak nak stop, bodoh. Aduh. Ikan. Ah, aku salah. Baik, tak apa. Sama. Aku sok lain baik tu. Tengok ni. Tuah dah committed habis. Alamak. Gol lah. Eh! So baik ada Arif. Tambah lagi. Bau pun kan? Mampus kau. Bagi jam ni.
Oh, baru dengar suara Ahmad tadi ni. Continues and no shortage of goals. 3-1 as things stand. Yeah, good looking pass. Who can he pick? Anthony. Well, they're keeping their opponents moving and guessing. Wait, macam. Masih ni Gilek. Tak sampai. Eh, tak sampai lagi. Aku dah tunggu tu. Memang kosong kedap ni. Dia berapa orang? 6. Eh, 5 ke 6. Saya. Kosong? Sebab ni satu menang je. Pasti mungkin lah. Panggil tai. Dia nak kena training ni. Eh, kami nak main. Dia memang confirm join eh? Sikit game. Nama dia aku dah register eh tu. Boleh je dia nak join. Ya, Zafi kat sana lagi. Zafi kat sana bukan buat kerja untuk national team. Yalah, tapi kelab tu banyak. Lepas tu main negara. Kelab dia. Enggak apa, Al-Hilal ke apa nama dia? Tu Arab kan? Saat entah tak ingat. Zabi dekat Barcelona pun barat eh. Nak apa? Nak duit pun dah bagi duit, 200 juta bagi. Sampai bergolok gadai eh. Nak panggil Harry Kane balik ke? Nak panggil apa? Harry Kane? Harry Kane buat apa Harry Kane? Nak berjaga spin? Gol. Gak pul lagi. Bukan, siapa ni? Luke De Jong eh? Bukan ni, siapa ni? Ini bawa gol lagi ya? Ini guys. Aduh, dah ni pula dah main. Sekejap lagi. Stuart, how do you see this one going? Well, 3 points today, and they'll be safe from the drop, but they'll need to be at their very best. Right. This could be a very tense 90 minutes.
looking ball. Tak ada. Kena. Pergi chop je. Siap ya. Nunes. Quite possibly a yellow card as the flow was stopped. Well, the referee stamping his authority on the situation. He's decided to book him, Stuart. Well, you can't get away with that. Even this early in the game, that's a bad challenge. Keluar barisan. Masuk. Ah, pas. Awas, sampai yang putus ya. Dia tahu apa rancangan itu. Kita ada orang. Eh, Akin ada kan? Ada, jadi dia crossing kat sini. Dia seorang ni sih. Aku dah tunggu lah. Hahaha. Kau jaga mata Raji gampang ke? Tenggel. Eh, apa sama macam tu bola dia pergi? Apa yang tak tegak satu hal masalahnya selalu baik. Obvious kot kau kat depan tu. Mana ada orang lain dah. Tu kan. Buat kau tak kena dekat je dia. Referee is absolutely right. He knew what he was doing there. Teammates available. Dapat. Baik. Oh, clear. Gila sial. Oi, fuck lah. Kenapa? Kenapa? Oh, free kick. Well, he's certainly been warned, Stuart. No more challenges like that. Well, he's in no doubt now. He can't foul again. Okay, okay. Bentar aja. Bagi aku pun boleh. Shoot. Goal. Untuk kalah. Tunggu. Kau lagi ya?
pick out a teammate. Well, as you can see, it's been really tight, and neither side has taken enough risk going forward. Hidup kau diurit Materazzi je. And a throw in it's going to be. Really doing a fine job of protecting the ball. Marah pun. And that is going to be a free kick. Kim. Kim. Tak tengah tu. Baik. Woah. Tu bukan opener keliru. Timet keliru. Nunes. Tak. Diaz. Lewis. Wait. Diaz. Well, he's got plenty of space on the flank here. Right. Pookie. Has eyes for goal. No good work to deny the opportunity. Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here. Okay, huh. Still dangerous. Apa? Alah lembab. Ya berarti. Babi kena kek juga. Ya, the ref got that right. It's a yellow card. Dah terlalu jawab. Bagi menang lah, bagi settle tu. Tidak dah menang satu game. Weh, 2-1 lah. Senegal Ecuador. Senegal. Dua-dua tim sedap ni kuatu apa Senegal kuatu. Oh, gol ketiga Belanda tadi tak kira offside. Saya ke tangan kan? Masuk ke tangan ni? Tuan ha, main-main. Power ke mana tu? Pakai topeng, mati dia masih hero tu. Eh, lari! Lari ni aku nampak. Lepas, lepas, tengah, tengah, tengah. Babi CB sial ni, menganjing habis ni. Oh, bahaya tu. Tu bahaya tu. Bahaya macam tu. Hmm, kan? Tak payah pancing defensi, pancing selamat kan?
underway again here. 1-0 the score. Well, as you can see, the hosts have had most of the ball, but their attacking play has been too slow, mainly due to a lack of movement of the front players. At some point, they have to threaten the space. Aku pakai tengah. Aduh. Good vision. Can he get onto this? And he takes on the shot, and that's a straightforward stop. Giving it a try, determined block. And over it comes. Well, the keeper takes the ball, but the main thing is he held on to it. Cookie, Atkins. Nicely cut out. Gila babi sial, Materazzi seorang buat game tu tak. Pada CB tu. Kau tengok Materazzi? Padang dia giving ni. Tarik balik. Alamak. Baik. Asyik apa sih? Now we bring to the replay and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike. So a level contest. 1-1. Apa jawabnya? Apa jawabnya? Adi. Mati. Lagi. Ke dalam, ke dalam, ke dalam. Aduh, Materazzi. Tuh. Dia keluar. Tersimpai lah. Allah maaf. Good. To switch the play. Good. Pressing as a team. Committed challenge. Dia seorang satu padang ni untuk trading. Buat game. Grab the lead late on. Pass it away. Baik. Well, time really is of the essence. If they're to secure the status in this division, a point won't be enough. Let's remind ourselves they need three to guarantee safety. Well, they certainly want to secure their safety today, but it's not looking good for them. They've worked hard enough, but it's just a lack of creativity. And that's going to improve before the next game. Huh? And the cross into the middle. What's up? Ooh. Di sore mu. Bagi masa yang kasih ni girap. Gol. Ada? Tak apa. Ini gol ni. Jauh kanan. Jauh sikit, jauh sikit. Kau lagi. Gol.
teraji lagi. Tak main boleh tak tahu lah. Aduh, ini apa ini? Tak sempat saya. Aku risau game kan ada susah ni. Sini ke confirm kan? Kalau 16. Bengong depan tak boleh. Oh ni Deyong. Ini best lah kat kata ni, boleh naik kereta je pergi tengok game, next game. Esok dekat US mampus semua. Nak pergi satu negeri pun boleh makan 10 jam naik flight. US tak ada satu, kita pergi laju, kita main laju ni. Ada ke tapi tak laju ke kan? Tapi udah-udah lah. Cek overall. Lepas US siapa? Belum ada ke? Dia dah beat. Belum lah. Aku pun nak beat lah. Patutnya kena awal betul lah. Yang tengah plan nak buat 48 team. 48 team? Berapa lama ke sial? Diorang plan lah. Tak jadi kot. Itu yang siapa presiden apa lah cakap suruh Malaysia beat pun. Diorang memang tak lego lah. Nak main kat mana? Dua stadium je elok saya Bukit Jalil dengan apa SSI. Di paru tu jam. Di paru itu. Mungkin paru. Join tu. Asia Tenggara semua nak sekali.
Main kat parung, belum apa-apa dah jumpa kubur. Susah tau kalau banyak sangat negara. Susah nak manage. Yang 48 dia cakap apa? Malaysia, Thailand, Indon, Singapura. Aku rasa paling banyak pun 3 kot. Tak ada banyak sangat. Pening kepala nak manage. Amerika 3 negara kan? 3. Tapi majoriti dekat US. Mexico dan Canada satu stadium ni tak selalu. Satu-satu. Masalahnya US pun mana ada stadium tu. Kena buat baru ke semua. Dia mana main football. Dia mana ada main bola ke apa? Soccer bukan football. Tak, masalahnya masalah wayang England. Masalah wayang England tu dia menganjing tau. It's called soccer. Sekolah boleh sel bapak Chris ni. Dia seorang dalam dunia panggil soccer. Football pakai tangan. Kalau pakai apa? Kalau dia ubah suai pandangan mereka football tu, memang macam sial jadi dia. Kau main banyak lain lah. Boleh buat baru, macam kata je semua padang buat baru kot. Lepas kata ni habis World Cup ni macam ni? Liga dia orang bukan kompetitif kan? RM220 bilion baik belanja kali ni. Sukan tu. Salahnya banyak sangat. Ada berapa tu? 12 eh? Tapi kadang dia buat macam Dubai buat tu. Banyak sukan pergi kat negara dia main. Yelah, tapi ni banyak sangat tu. Ha? Kata tempat ni. Keluar. Terkeluar. Keluar.